Sementara itu, Persatuan Pengimport dan Peniaga Kenderaan Melayu Malaysia, PEKEMA, cawangan Sabah akan menganjurkan Golf Amal edisi ke-8 pada akhir bulan ini. Ia mensasarkan kutipan sebanyak RM500,000. Pelbagai hadiah menarik turut menanti pemenang termasuk dua buah kereta Toyota RAV4, Toyota Velfire dan motosikal Harley Davidson. Selain disalurkan kepada mangsa banjir, kutipan juga akan disalurkan kepada 3,200 pelajar di Sabah melalui program Kembali ke Sekolah dan 15 badan kebajikan yang lain.